lantang. Kan? Waktu itu time macam ni merupakan waktu ketegangan bagi seorang lelaki. I pun pelik. Kenapa eh? Kalau macam I tidur kan, I selalu bangun nak kencing tau. Time-time macam ni, I suka bangun nak kencing. Bila bangun nak kencing, tengok-tengok, eh kenapa dia punya naik? Asal bala naik? Kan? Asal bala naik? Barang naik.